Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Ramai orang kenali sistem penerbangan MAS, MAS, bukan dari nama rasminya iaitu Malaysia Airlines tetapi pada nama gelarannya iaitu Mana Ada Sistem. Pada Ahad lalu iaitu 3 hari bulan April, penerbangan Malaysia Airlines MH26664 yang berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur iaitu KLIA menuju ke Tawau di Sabah. 30 minit dari KLIA, pesawat terpaksa patah balik dan selamat sampai di KLIA pada 5.30 petang. Yang peliknya, kebanyakan rakyat Malaysia hanya sedar tentang insiden cemas ini 2 hari selepas ia berlaku, iaitu pada 5 hari bulan April. Kenyataan rasmi dari MAS berkata yang pesawat patah balik disebabkan isu teknikal dan keadaan cuaca yang buruk. Lagi membimbangkan ialah Menteri Pengangkutan Wee Kia Song tidak beri keterangan tentang insiden cemas ini. Ini tidak akan beri keyakinan pada rakyat Malaysia. Insiden cemas ini tidak dilaporkan di berita radio ataupun televisyen pada hari yang ia berlaku. Dan juga, mengapa tak keesokan harinya dilaporkan di surat khabar? Lagi membimbangkan ialah pada hari Jumaat 8 April, kami baca surat khabar menyatakan yang 3 penumpang yang menaiki pesawat itu telah membuat laporan polis meminta Malaysia Airlines Berhad serta pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia menjalankan siasatan telus berhubung dengan insiden cemas pesawat itu. Penumpang-penumpang MH26664 bernama Abdul Rahim Awang Nong, Halimah Nasoha dan Cui Kawai telah membuat polis report. Mereka mendesak laporan terperinci siasatan didedahkan kepada orang umum. Mereka tidak setuju dengan kenyataan MAS yang cuaca buruk ketika kapal terbang menjunam. Abdul Rahim kata yang cuaca pada ketika itu baik. Juru terbang telah memadamkan lampu isyarat tali pinggang. Pramugari sedang menghidangkan makanan. Tapi tiba-tiba pesawat hilang kawalan dan menjunam. Halimah setuju dengan Abdul Rahim yang cuacanya baik. Dia kata yang dia telah ambil gambar beberapa minit sebelum kejadian itu. Langit biru, cerah panas dan tidak ada hujan. Jadi, mengapa kenyataan rasmi dari MAS mengatakan yang cuacanya buruk? Mengapa kelirukan kami? Mengapa beri berita palsu? Abdul Rahim beritahu wartawan yang semasa pesawat menjunam, dia fikir dia akan mati. Penumpang yang lain menjerit dan menangis ketakutan. Halimah juga melambung dari tempat duduknya dan semua penumpang berasa trauma semasa kejadian yang hampir 10 minit tu. Kedua-dua mereka, Halimah dan Abdul Rahim, tidak faham bagaimana MAS boleh kata cuaca tu buruk. Yang lebih penting ialah mereka mahu satu siasatan dibuat mengapa pesawat terjun dengan tiba-tibanya. Kedua mereka merujuk kepada pihak tertentu untuk siasatan segera di atas rakaman kotak hitam iaitu black box. Mereka tidak ingin kejadian ini berlaku sekali lagi kerana keselamatan awam amat penting. Penumpang yang ketiga yang buat laporan polis agar MAS dan pihak tertentu menyiasat kejadian ini. Selepas insiden itu, ia masih penumpang yang ketiga yang buat laporan polis tu, dia masih dihantui oleh kejadian itu dan masih mengalami masalah tidur dan sakit di dadanya. Cui kata yang semasa kapal terbang menjunam, ia baru saja lepas minum dan baru nak melelapkan matanya tetapi dilambung keluar dari kerusinya
apabila kapal terbang menjunam. Ia kata yang kesemua penumpang ingat mereka akan mati dan ia perhatikan yang semua penumpangnya muka pucat belaka setelah mereka selamat mendarat. Kami semua sedar yang sudah beberapa dekad perkhidmatan MAS semakin teruk dan semakin merosot. Ahli politik suka campur tangan dalam hal ehwal dan pentadbiran MAS. Dah ramai dah CEO diganti. CEO dari luar negara kerana mereka berjaya membentuk semula syarikat penerbangan telah pulang balik ke negara mereka kerana gagal tukar sikap pekerjaan dan korupsi dalam MAS. Jadi, kami ada beberapa soalan untuk pengurusan MAS. Yang pertama, apa yang telah berlaku pada hari 3 hari bulan April tu? Apa yang telah berlaku pada pesawat MH26664? Kami nak fakta, bukan auta. Yang kedua, dari penyiasatan yang telah dilakukan, kalau ia telah dilaksanakan, apa yang telah membuat pesawat tu menjunam? Yang ketiga, mengapa Menteri Pengangkutan Wee Ka Siong mengapa dia buat diam dan tidak keluarkan kenyataan? Yang keempat, mengapa pengurusan dan jurucakap MAS kata yang cuaca buruk walaupun ramai penumpang sendiri nampak yang cuaca tu baik? Adakah MAS nak sorokkan sesuatu? Soalan yang kelima, apa pendapat anda tentang tindakan penumpang yang menunjukkan mereka tidak yakin dengan pihak MAS dan telah buat report polis supaya siasatan terperinci diadakan? Sepatutnya, rakyat tidak payah ambil tindakan yang drastik ini. Ini seolah-olah mereka tidak percaya pada pengurusan MAS. Soalan yang keenam, apa juga pendapat anda dengan kekurangan kepercayaan kami pada pihak MAS? Penumpang membuat laporan polis supaya siasatan telus berhubung insiden cemas pesawat ini diadakan dengan secepat mungkin. Penumpang juga mendesak laporan terperinci siasatan didedahkan kepada umum. Membuat laporan polis mendesak pihak MAS menyiasat insiden ini menggambarkan kekurangan yakin kami pada MAS. Soalan yang ketujuh, mengapa kita tidak dengar berita bahawa Persatuan Pekerja Syarikat Penerbangan, iaitu unions, juga sepatutnya merujuk pada MAS membuat laporan terperinci, telus dan tepat. Pekerja dan ahli union sedar yang ini membabitkan keselamatan pekerja kapal terbang yang juga ahli persatuan mereka. Soalan yang ke-8. Rakyat Malaysia sudah hilang kepercayaan pada kerajaan, pada GLC dan syarikat kroni dan syarikat GLC seperti MAS. Kami putus asa dengan pemimpin dan pentadbiran negara dan juga kroni yang membuat laporan polis bukan kerana kita nak tuntut wang ganti rugi, tetapi kami ingin naikkan taraf tanggungjawab masing-masing. Kami mahu memperkukuhkan prosedur dan SOP dan apa lain pengajaran yang boleh dibuat dari insiden cemas seperti ini. Soalan yang ke-9. Kami sedar yang kapal terbang boleh pulang balik oleh kerana beberapa isu. Tapi jangan layan kami seolah-olah kami ni macam budak bodoh. Jangan dengan senang tolak ke tepi masalah MH26664 dengan alasan isu teknikal. Jangan bohong lagi. Anda cuma ingat pada MH370. Pihak MAS dan lain-lain tidak mengakui yang orang yang jaga radar, pekerja yang jaga radar tu takut nak gerak bosnya yang sedang tidur nyenyak. Nak beritahunya yang MH370 hilang dari radarnya. Sekarang kita ni nak tahu juga apa terjadi pada pekerja radar tu? Apa terjadi pada bosnya yang tertidur semasa bekerja? Dalam nahas yang satu lagi ialah nahas MH17
yang ditembak jatuh pada tahun 2014 di ruang udara Ukraine. Selama berbulan-bulan, 6 syarikat penerbangan telah mengelakkan kawasan itu, kawasan udara itu. Mengapa tidak MAS? Sampai sekarang ni, kami tidak diberitahu mengapa Jawatan Kuasa Keselamatan Penerbangan MAS tidak tukar laluan penerbangan MAS untuk laluan udara di Eropah. Dan soalan yang ke-10. Apa dia jangka masa yang MAS akan beritahu kami bila siasatan atas MH2664 akan selesai? 2-3 hari lagi? 2-3 minggu lagi? Atau 2-3 bulan lagi? Atau mungkin tahun depan? Bila ya? Kami ingini keputusan dan tindakan yang akan diambil setelah siasatan terperinci MH2664 dibuat. Semua ini penting dari segi perniagaan untuk MAS dan juga dari segi keselamatan penumpang dan pekerja MAS. Masa depan MAS juga terpulang dari cara ia mengendalikan siasatan ini. Ia mesti mendedahkan kebenaran tentang apa yang telah berlaku. Sekiranya pengurusan MAS tidak ingin beritahu kami apa yang telah berlaku, maka kumpulan Kapten MAS, the Pilots Organisation, mesti mengancam untuk berbuat demikian. Tugas Kapten menjaga keselamatan penumpang. Masa depan MAS bergantung kepada pendedahan terbuka dan jujur. MAS tidak patut sorok lagi masalahnya. Kami sedar tentang penyelewengan wang dalam MAS, pekerja yang tidak puas hati dan isu kontraktor korup memberi perkhidmatan dan peralatan yang substandard. Kami sedar yang perkhidmatan MAS tidak memuaskan dan terdapat juga pekerja dan pengurusan yang tidak cekap. Jadi, saya tanya sekali lagi, adakah MAS sanggup dan berani untuk berterus terang dengan rakyat? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.